Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mengenai soalan tentang konsep wahdatul wujud untuk dapat kepahaman yang asas perlu kita ketahui latar belakang sejarah tercetusnya konsep wahdatul wujud. Wahdatul wujud adalah satu satu konsep berkenaan dengan tauhid dan bila sebut tauhid tentulah bermaksud mentauhidkan mengesakan Allah Subhanahu wa taala wahdatul wujud diutarakan oleh seorang ulama tasawuf yang dikenali dengan Ibnu Arabi Ibnu Arabi dilahirkan pada tahun 560 dan meninggal dunia tahun 638 Hijrah. Saya ulangi lagi sekali, beliau dilahirkan pada tahun 560 dan meninggal dunia tahun 638 Hijrah. Berarti Ibn Arabi hidup di akhir abad ke-6 dan meninggal di awal abad ke-7. Konsep wahdatul wujud telah menimbulkan satu konflik pemikiran, akidah, yang berpanjangan dan meluas sejak dulu sampailah sekarang tidak habis-habis tidak putus-putus ada saja mereka yang pro dan ada yang kontra kita perlu melihat sejarah pemikiran akidah pada abad-abad sebelum hidupnya Ibnu Arabi Syekh Ali bin Utsman Al-Hujwiri yang meninggal dunia tahun 465 Hijrah dalam kitabnya Kasbul Mahyub, beliau menegaskan bahawa di abad 4 dan 5 Hijrah sudah wujud dua kumpulan, dua gulungan yang mempunyai pandangan akidah yang dijemakkan oleh ulama ketika itu sebagai zindik dan sesat. Pertama ialah gulungan khululiyah. Kedua ialah gulungan ittihadiyah. Gulungan khululiyah secara ringkas mempunyai pahaman bahawa Allah dan makhluk mesra seumpama mesranya gula atau garam di dalam air. Gulungan itihadiah bolehlah kita sebutkan bahawa Allah dan makhluk bersatu. Tapi Allah tetap Allah, makhluk tetap makhluk. Setengah ulama mencontohkan seperti paku. Bila dipakukan pada papan atau kayu, paku tetap paku, kayu tetap kayu. Allah tetap Allah, makhluk tetap makhluk, tapi keduanya bersatu. Kedua-dua kumpulan atau gulungan tersebut sudah disepakati oleh para ulama' terkeluar daripada Islam. Mereka telah menyungutukan Allah secara jelas. Gulungan hululiyah dan ittihadiyah inilah yang diterjemahkan kepada bahasa Inggeris gulungan pentheism. Pemikiran kedua-dua gulungan ini ada juga pengaruhnya di kalangan umat Islam. Gulungan Khululiyah dikatakan diketuai oleh seorang tokoh yang bernama Abu Khilman al-Dimsaki. Fakta ini, maklumat ini kita boleh temui dalam kitab Kasul Mahjub yang dikarang oleh Syekh Ali bin Osman al-Hujwairi. Oleh kerana Allah dan makhluk itu khulul, mesra, maka Allah biasanya mereka pandangan mereka, kononnya Allah selalu berada pada kejadian-kejadiannya yang cantik. Terutamanya manusia-manusia yang cantik, perempuan-perempuan yang cantik. Kerana itu, kata Syekh Ali Osman Al-Hujwari, kumpulan Abu Khilman Al-Dimsaki, bila melihat seorang perempuan yang cantik, maka mereka akan segera menyembahnya. Kononnya mereka bukan menyembah perempuan tapi menyembah Allah yang ada dalam perempuan yang cantik. Begitulah apa-apa kejadian yang mereka anggap cantik mereka akan sembah. Tentulah kita semua dapat mengetahui dengan mudah kumpulan tersebut gulungan khululiyah ni sesat. Mungkin juga ada saki-baki orang yang berfaham seperti ini pada masa sekarang tapi wallah alam Ibnu Arabi yang hidup di akhir abad 6 Hijrah kerana beliau lahir tahun 560 Hijrah dan meninggal dunia tahun 638 Hijrah meninggal dunia di awal abad ke-7 Hijrah berarti Ibnu Arabi juga sudah mengetahui dua-dua konsep yang dianggap sesat ini yaitu gulungan khululiyah dan itikadiyah. Karena itu beliau sendiri menolak kedua-dua pahaman tersebut, khululiyah dan itikadiyah. Sehingga beliau dikatakan, mengungkapkan dengan kata-katanya yang terkenal, Man kola bil khulul, fadinuhu ma'lul. Wa ma kola bil itikadi, illa al ilhad. Saya ulangi lagi sekali. Man qala bil khulul fadinuhu ma'lul. Wa ma qala bil ittihadi illa min al ilhad. Dalam bahasa kita boleh kita maknakan sesiapa yang berpaham dengan pahaman khululiyah maka agamanya rosak, akidahnya rosak, maklul dan tidaklah berkata atau mempunyai pandangan tentang itihad kecuali orang yang ilhad orang-orang yang sangat-sangat menyalahi agama jadi kata-kata Ibnu Arabi ini sendiri jelas pada kita Ibnu Arabi sendiri menolak pandangan pentizem khululia dan itihadiyah karena itu tuan-tuan dan puan sekian para pendengar tidak munasabah kalau Ibnu Arabi yang jelas menolak konsep hululiyah dan ittihadiyah tiba-tiba beliau mengutarakan konsep wahdatul wujud dengan makna yang sama tentulah konsep wahdatul wujud yang beliau utarakan itu tidak sama tapi biasalah oleh kerana pemikiran tentang hululiyah dan ittihadiyah itu sudah meluas di kalangan para ulama. Maka apabila Ibn Arabi mengutarakan konsep wahdatul wujud, maka para ulama yang hidup zaman beliau segera ingat kepada cerita lama, cerita tentang Khululiyah dan Itihadiyah. Mereka tentulah segera beranggapan Wahdatul Wujud ini adalah lagu lama dinyanyikan dengan nyanyian yang terbaru. Pemikiran lama yang diutarakan dengan istilah baru. Jadi ada ulama yang segera menyamakan Wahdatul Wujud dengan khululiyah dan Ittihadiyah. Sedangkan Ibn Arabi tadi sudah saya jelaskan, siang-siang lagi beliau telah menolak kedua konsep khululiyah dan Ittihadiyah. Kerana itulah maka seorang ulama tasawuf di Mesir memberi panduan yang sangat baik untuk kita bagi memahami konsep wahdatul wujud iaitu Syekh Abdul Wahab Syahrani. Syekh Abdul Wahab Syahrani meninggal dunia tahun 973 atau 974 hijrah. Beliau memang terkenal semasa hidupnya, ulama tasawuf yang hebat. Beliau ada mendirikan sebuah masjid yang kekal wujud sampai sekarang. Ketika saya melawat Kota Kaherah pada tahun 2006 saya sempat ke masjid ziarah masjid Syekh Abdul Wahab Syahrani. Bila saya pijak aja tangga pintu besar, saya dongak ke, ke atas pintu besar, tertulislah nama beliau Abdul Wahab Syahrani, meninggal dunia 973 atau 974 Hijrah. Syekh Abdul Wahab Syahrani dalam kitabnya Yawakid Wal Jawahir memberi panduan kepada kita pertama jangan cepat-cepat menghukumkan Menganggap Wahdatul Wujud ni sesat, Wahdatul Wujud tu khululiyah, Wahdatul Wujud itu ittihadiyah, Wahdatul Wujud itu pentizem. Tapi sesiapa saja yang mau memahami konsep Wahdatul Wujud benar atau tidaknya. Pertama kata si Abdul Wahid Syarhani, baca terlebih dahulu seluruh kitab-kitab yang ditulis oleh Ibn Arabi tentang akidah. Aku dah baca kitab-kitab Ibn Arabi tentang akidah. Semua tulisan Ibnu Arabi tentang akidah selaras benar-benar selaras dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Tidak ada yang berlawanan. Karena itu apabila beliau mengutarakan konsep wahdatul wujud tak munasabah wahdatul wujud itu berlawanan dengan akidah yang dipegang yang dipercayai selama ini yang ditulis dalam kitab-kitabnya. Oleh karena itu, siapa saja kata Syekh Abdul Wahab Syahrani yang mengatakan yang menganggap wahdatul wujud itu menyalahi akidah sama seperti khuliyah dan ittihadiyah itu bukan yang dimaksudkan oleh Ibnu Arabi. Itu adalah pahaman orang yang mempunyai anggapan yang salah itu bukan pahaman Ibnu Arabi, bukan pahaman Ibnu Arabi. Karena pahaman akidah Ibnu Arabi benar-benar selaras dengan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Itu anggapan bahawa wahdatul wujud itu sama dengan pentizam, sama dengan khululiyah dan itihadiyah. Itu ada anggapan orang tersebut. Kesalahan orang tersebut bukan yang dimaksudkan oleh Ibnu Arabi karena yang dimaksudkan oleh Ibnu Arabi ialah wahdatu wujudullah apa yang disebut oleh Syekh Abdul Wahab Syahrani ini ditegaskan lagi oleh seorang bekas naik jenderal Universiti Azhar Syekhul Azhar yang terkenal yaitu Syekh Abdul Halim Mahmud dalam sebuah kitab beliau Al Majmu' Saya Dr. Abdul Halim Mahmud menegaskan bahawa wahdatul wujud hakikatnya ialah wahdatul wujudullah. Jadi apa yang saya terangkan ini sangat perlu kita kita jadikan asas untuk melihat lebih jauh lagi tentang konsep wahdatul wujud. Jadi cukuplah untuk pendahuluan bagi kita jadikan sebagai asas untuk memahami selanjutnya tentang konsep wahdatul wujud wallah alam assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh